Kitab Mukhtasar Sahih Al-Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain amin Allahumma amin. Muka surat ke-45. Bab Kitabatil Ilmi, bab ke-29, penulisan ilmu. Wa anhu radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala inna allaha habasa an makkatal qatla awil fila wa sallata alaihim rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal mu'minina ala wa innaha lam tahilla li ahadin qabli wa lam tahilla li ahadin ba'di ala wa innaha hallat li sa'atan min naharin ala wa innaha sa'ati hadhihi haramun la yuhtala shawkuha wa la yu'dadu shajaruha ولا تلقط ساقطة تلتقط ولا تلتقط تلتقط ولا تلتقط ساقطتها إلا لمنشد فمن قتل فهو بخير النظرين إما أن يعقل وإما أن يقاد أهل القتيل فجاء رجل من أهل اليمن فقال اكتب لي يا رسول الله فقال اكتبوا لأبي فلان فقال رجل من قريش إلا الإذخر يا رسول الله فإنا نجعله في بيوتنا وقبورنا فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلا الإذخر. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Allah menahan pasukan gajah atau pembunuhan di Makkah. Perawi ragu yang dikatakan Nabi SAW itu gajah atau pembunuhan kerana dalam bahasa Arab kedua kata ini penulisannya mirip satu sama lain. Tetapi Allah membiarkan Rasulnya dan kaum mukmin menundukkan orang-orang kafir di Makkah. Hati-hatilah, Makkah adalah kota suci. Sungguh bertempur di dalam kota Makkah tidak diizinkan kepada orang-orang sebelum aku dan kepada orang-orang sesudah aku. Pertempuran itu pun hanya dibolehkan untukku cuma beberapa jam lamanya. Tidak ada keraguan di dalamnya bahawa pada hari suci itu tidak seorang pun diperbolehkan mencabut semak-semak berduri, menebang pepohonan atau mengambil luqata kecuali oleh seseorang yang bersedia mencari pemiliknya dengan mengumumkannya di depan umum. Dan apabila seorang terbunuh, maka keluarga dekatnya boleh memilih satu di antara yang dua ini, menerima diat atau membalasnya dengan membunuh orang yang melakukan pembunuhan. Pada saat yang bersamaan, seorang lelaki dari Yaman datang dan berkata, "Ya Rasulullah, tuliskanlah itu untukku." Nabi SAW meminta salah seorang sahabatnya menuliskannya untuk orang itu. Lalu seorang lelaki dari suku Quraisy berkata, "Kecuali al-idkhir, sejenis rumputan dengan bau yang harum." "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami biasa menggunakannya untuk rumah atau kuburan." Nabi Muhammad SAW bersabda, "Kecuali al-idkhir, yang ini diperbolehkan untuk dicabut." Bismillahirrahmanirrahim. Babu kitabatil ilmi, bab penulisan ilmu. Masih di dalam pentingnya untuk menjaga ketulenan ilmu, disebabkan ilmu itu adalah merupakan amanah yang perlu disampaikan sesuai dengan yang datang daripada Allah dan juga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ditunjukkan amanah di dalam menyampaikan ilmu itu sendiri adalah selain daripada apa yang dihafal, juga apa yang dicatat. Oleh sebab itu, mencatat ilmu bahagian daripada amanah kepada ilmu, agar supaya yang tercatat itu daripada apa yang didengar bila mana dibaca oleh orang lain atau dibacakan di hadapan orang lain adalah isinya sesuai dengan apa yang didengar, disebabkan oleh kerana sudah tercatat. Berbeza dengan bila mana dia mendengar dan menghafal, yang kemungkinan berlaku iltibas, berlaku kesamaran daripada apa yang didengar, ataupun mungkin berlaku lupa kerana seseorang itu bila mana menghafal sesuatu, terkadang proses umur itu sendiri akan menyebabkan lupanya apa yang dihafal. Oleh sebab itu, ahli hadis ketika mencatat hadis dan menceritakan latar belakang perawi, itu akan yang menjadi penilaian
perawi itu riwayatnya boleh diambil atau tidak adalah kekuatan akalnya untuk menghafal hadis yang dihafalnya. Terkadang di antara mereka ketika meriwayatkan tentang biografi rawi hadis mengatakan fulan yukharrif. yakni fulan itu yukharrif ini adalah orang yang dia menyerupai sifatnya nyok pada usia tuanya, walaupun pada masa mudanya amanah, kuat, cerdas, hafazannya itu adalah boleh dipercayai, tapi sampai kepada usia-usia tertentu dia sudah mulai samar, mulai tidak kuat untuk menghafalnya. Maka dalam hal ini perawi hadis bila mana menceritakan latar belakang perawi hadis yang lain, kalau ada sifat takhrif, yakni lupa atau kerap berlaku kecelaruan dalam hafazannya, maka hadisnya tidak diterima. Oleh sebab yang demikian, mereka perawi-perawi hadis untuk menyelamatkan hafazan apa yang sekian lama dihafal olehnya, dicatat sebagai amanah penyampaian ilmu. Ini adalah tajuk besar yang dicatatkan atau diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, Kitabatul Ilmi, bab mencatat ilmu. Al-Imam Syafi'i mengatakan al-ilmu saydun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibali al-wathiqah. Ilmu itu umpama mangsa buruan. Ilmu umpama mangsa buruan, yakni seseorang yang berburu mangsa. Mangsa yang diburu itu adalah diberikan gambaran perumpamaan oleh Imam Syafi'i adalah umpama ilmu. Apakah yang akan dilakukan oleh pemburu bila mana memburu dan dapat mangsa yang diburu? Tentunya susah payah dia berburu. Kalau dah dapat, tidak akan mungkin binatang buruan itu akan dilepaskan macam itu saja. Atau kalaupun dia nak rehat, tak mungkin dia mengatakan, okey, kau duduk sini, nanti tunggu aku bangkit, nanti aku bawa kau nak jual. Tidak mungkin itu berlaku disebabkan oleh kerana binatang itu mudah untuk terlepas kembali. Jadi apa yang dilakukan akan diikat. Makanya dikatakan al-ilmu saydun. Ilmu itu umpama mangsa buruan. Qayyid suyudaka, ikatlah mangsa buruan kamu bil hibalil wathiqah, dengan tali yang kuat. Dia bukan dengan tali saja, tapi dengan tali yang kuat. Umpamaan ini diberikan oleh Al-Imam Syafi'i supaya bila mana seseorang itu mendapatkan ilmu, dicatat, bukan hanya dicatat tetapi dihafal. Disebabkan oleh kerana bila mana dicatat, mungkin dia tidak hafal bukunya, ilmunya ada dalam catatannya. Tapi kalau dicatat dan dihafal, itu adalah umpama tali yang kuat mengikat kepada mangsa buruan yang sudah susah payah diburu oleh orang tersebut. Dahulu Al-Imam Syafi'i bila mana hadir dalam majlis Al-Imam Malik dan berada di belakang Imam Malik, bila mana menyampaikan hadis, Imam Syafi'i ambil daripada dia punya, daripada daripada ludahnya, ambil. Dicatat di mana, di telapak tangannya. Daripada mana? Daripada dia punya air liur atau ludah Imam Syafi'i. Tentunya tak ada apa yang dicatat dalam dalam tangannya, tak ada apa perkara yang nampak. Perbuatan Imam Syafi'i seperti itu dinampak oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Tapi Imam Malik kerana sedang menyampaikan hadis, maka tidak menegur langsung kepada Imam Syafi'i, seperti mana saya jelaskan dalam kelas yang lalu ketika Imam Malik digigit oleh oleh kalajengking berkali-kali, enggan untuk memutuskan menyampaikan hadis karena hormat kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai daripada kelas,
dipanggil oleh Imam Malik, Imam Syafi'i, apa yang kamu buat sebentar tadi? Dia mengatakan, aku mencatat apa yang aku dengar daripada hadis yang engkau sampaikan sebentar tadi. Kata Imam Malik, mana catatan yang kamu catat? Dia mengatakan, saya berusaha untuk menghafal apa yang saya dengar daripada Tuan, dengan berusahanya saya mencatat dengan telapak tangan saya. Disebabkan oleh kerana beliau tidak mempunyai keupayaan untuk membeli alat al-lauh, kalau dahulu tu alat untuk nak mencatat ilmu, karena kemiskinan dan keadaan Imam Syafi'i yang cukup dhaif dari segi ekonominya, maka berusaha untuk mencatat di tangannya dan berusaha untuk dihafal oleh Imam Syafi'i, yang beliau adalah mempunyai kekuatan di dalam hafazan macam komputer. Memorinya cukup kuat untuk menghafal hafazan yang dihafal oleh beliau, sehingga dikatakan kalau beliau membaca buku, sebelum membaca muka surat yang berikutnya, muka surat yang pertama dibaca, yang muka surat berikutnya ditutup macam ni. Gal kenapa? Khawatir mata aku terlepas pandang melihat kepada muka surat yang setelahnya, dia boleh hafal muka surat tu sebelum yang sebelumnya. Yang ini macam fotokopi. Faham tu? Tapi pada masa yang sama beliau pun pernah mengadu kepada gurunya yang bernama Waki'. Salah seorang daripada guru Imam Syafi'i mengatakan, syakautu ila Waki'in su'a hifzi فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتى لعاصي. Syakautu ila Waki'in, saya mengeluh kepada guru saya Waki'. Apa aduannya? Su'a hifzi, kurangnya hafazan saya, kurang tangkap, kurang cekap menghafal. Sudahlah hafazannya macam tu, masih dia mengadu kepada Imam Waki'. Maka dia mengatakan, Imam Waki' mengatakan kepada Imam Syafi'i, fa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ini ilmu cahaya datang dari Allah Subhanahu wa taala, wa nurullahi la yu'ta li'asi, ilmunya Allah tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat. Kata Sayyidina Waki' mengingatkan kepada Imam Asy-Syafi'i, kata Luqman Al-Hakim mengatakan, ya bunayya jalisil ulama'a wa zahimhum bi rukbataika fa innallaha yuhyil qalba bi nuril ilmi kama yuhyil arda biwabil as-sama'. Wahai anakku, duduklah kamu dengan para ulama, rapatkan lututmu dengan lutut mereka. Sesungguhnya Allah menghidupkan hati seorang manusia dengan cahaya ilmu para ulama, umpama Allah menghidupkan tumbuh-tumbuhan dengan turunnya air hujan. Yuhyil qalba binuril ilmi, Allah menghidupkan hati dengan cahaya ilmu. Itu ilmu adalah cahaya kepada hati dan jiwa untuk hidup dengan cahaya ilmu. Tapi kalau hatinya dipenuhi dengan maksiat sehingga keras, tidak akan mendapatkan cahaya daripada ilmu tersebut. Maka kata Waki' mengatakan, fa akhbarani bi anna al-ilma nurun. Wahai Syafi'i, ilmu itu cahaya dari Allah. Cahaya dari Allah tidak akan diberikan kepada orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa agaknya Imam Syafi'i bermaksiat pada waktu itu? Panggung wayang tak ada masa itu. Orang yang mendedahkan aurat macam kita zaman kita sekarang tak, masa itu tak seramai macam sekarang. Untuk walhasil dikatakan di dalam satu riwayat atau satu sandaran, Imam Syafi'i terlepas pandang terlihat kepada aurat perempuan sehingga mengurangkan akan kurangnya hafazan. Allah, sekali saja tengok, itu pun terlepas juga pandang, bukan dengan sengaja. Apakah lagi di zaman kita sekarang ini yang hari-hari, bukan sekali dua, berkali-kali dalam satu hari. An-nadhratu sahmun min sihami iblisil marjum. Pandangan itu adalah umpama panah daripada iblis yang dirajam. Barang siapa yang menjaga matanya daripada pandangan yang diharamkan oleh Allah, akan diberikan akan manisnya iman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul lil mu'minina yaghuddu min
absarihim wa yahfadhu furujahum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang beriman supaya jaga pandangan mata mereka dan menjaga kemaluan atau kehormatan mereka. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Katakan juga kepada kaum mukminat supaya menjaga pandangan mereka dan menjaga juga kehormatan dan kemaluan mereka. 2 kali Allah sebutkan tentang masalah pandangan dikaitkan dengan masalah kemaluan, karena disebabkan bermula daripada pandangan ini praktikalnya akan dilakukan oleh kemaluan. Bila mana dilakukan kepada yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka nafsu syahwat akan terpanggil untuk melakukan apa yang dilihat oleh matanya, maka permulaannya adalah daripada menjaga pandangan mata. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quranul Karim. Idzan dalam hal ini Imam Syafi'i yang mencatat itu dalam tangannya, kemudian kata Imam Malik mengatakan, kalau kamu catat coba bacakan kepada saya sekali lagi apa yang kamu dengar. Maka dibaca oleh Imam Syafi'i, qala haddatsani Malikun qala haddatsani Nafi', sampai ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua hadis yang dibaca oleh Imam Malik alaihi ridwanullah diulang balik oleh Imam Syafi'i tanpa ada satu huruf yang gugur daripada apa yang didengar oleh beliau. Kuatnya hafazan ilmu Imam Syafi'i, hatinya bersih, tak ada dengki orang, tak ada marahkan orang, tak ada jatuhkan orang, tak ada perli orang, tak ada hasad dengan orang lain, tak ada hina orang lain. Hatinya tak melihat kecuali dengan pandangan ilmu kepada sesiapa sahaja, kepada orang yang suka ataupun kepada orang yang benci, sehingga jadilah beliau seorang yang tersohor di mana-mana. Hingga hari ini pun juga sudah berapa 1000 tahun lebih beliau meninggal dunia, kita pun masih sebut kisahkan tentang kisah Imam Syafi'i. Beliau bukan tak ada musuh, ramai musuh juga. Apa katanya? Ada seorang yang dia tak cocok dengan Imam Syafi'i. Dia mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'ala an-nasi zamanun rajulun yuqalu lahu Muhammad ibn Idris wa huwa ashaddu min iblis. Kalau akan datang satu zaman orang namanya Muhammad bin Idris, dia lebih berbahaya daripada iblis. Muhammad bin Idris maksudnya Imam Syafi'i, diumpamakan lebih dahsyat berbandingkan kepada iblis. Siapa yang cakap ini? Dia guna nama Nabi SAW. Qala Rasulullah SAW. Bukan tak ada musuh, ada musuh. Walaupun beliau hebat, walaupun. Ngal yukallimuna as-safihi bi kulli qubhin fa akrahu lahu an yakuna lahu mujiba yazidu syafahatan wa azidu izzan kal'ud yazdad bil ihraqi tiba. Orang jahil cakap kepada aku benda yang tak elok. Dia perli, dia hina, dia maki macam-macam. Kemudian fa'akrahu, saya enggan nak layan orang maki saya macam ni. Tak perlu saya nak layan. Yazidu safahatan. Dia maki aku, dia makin buruk dengan perbuatan makiannya. Wa azidu izzan, saya semakin bertambah mulia karena tak layan orang yang hina. Kalau orang maki dimaki, sama-sama kita tukang pemaki. Kal'ud yazdad bil ihraqi tiba. Umpama kayu gahru. Kayu gahru itu ud. Macam mana kita nak tahu itu wangi? Dibakar dulu. Kalau dibakar baru nampak wanginya. Orang yang maki kepada Imam Syafi'i tidak dilayan umpama dia membakar kayu gahru yang semakin mewangikan kayu gahru tersebut. Hakadha al-Imam Syafi'i alaihi ridwanullah. Yang mengatakan dibaca semuanya apa yang didengar daripada Imam Malik, ternyata kekuatan az-zakirah, memori atau akal fikiran Imam Syafi'i cukup kuat. Dan ini adalah apa yang perlu diambil daripada sifat Imam Syafi'i adalah mencatat daripada apa yang didengar. Walihada dalam keadaan beliau tak punya buku, keterbatasan pen pun juga mencatat juga ilmu yang didengar. Apatah lagi di zaman kita sekarang yang kita boleh beli bergoni-goni buku untuk kita catat, dan juga pen juga untuk bertukar warna pun pen mudah untuk
untuk kita dapatkan, maka lebihlah patut kita untuk mencatat ilmu yang kita dapat. Dahulu para masyayikh mengatakan orang yang pelajar ilmu, kalau dia datang pergi mencari ilmu tak bawa pen, macam orang pergi berjihad tak bawa pedang. Disebabkan oleh kerana ilmu itu adalah umpama mangsa buruan sebagaimana digambarkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Kitabatul ilmi. Wa anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang bagaimana pernah berlaku di zaman dahulu Allah Subhanahu wa taala menghalang tentera Abraha untuk memasuki kota Mekah untuk meruntuhkan Al-Ka'bah, sebagai simbol kalau Allah Subhanahu wa taala mengharamkan pertumpahan darah di kota Mekah. Tak boleh ada pembunuhan di kota Mekah. Di zaman Abraha atau di zaman sebelum kelahiran Rasulullah, ketika Abraha ingin menghancurkan Ka'bah dan akan berlaku pertumpahan darah di tanah suci Mekah, Allah Subhanahu wa taala hantarkan burung ababil untuk menghalang perbuatan itu berlaku. Semata-mata tujuannya adalah melindungi kesucian kota Mekah daripada pertumpahan darah. Dahulu qisas pun bila mana ingin ditunaikan akan dibawa di luar kota Mekah, di tanah halal, baik itu di Tanaim dan kawasan-kawasan yang berada di tanah halal, dilakukan pembunuhan di situ bila mana orang itu layak untuk dihukum sebab perbuatan jenayah yang dilakukan, tapi tidak dilakukan di tanah suci Mekah. Dan berlaku perbezaan ulama berkenaan dengan masalah berlakunya qisas ataupun pembunuhan yang berlaku di kota Mekah. Awil qatla ataupun pembunuhan, yakni Allah menghalang tentara gajah itu masuk kota Mekah, sehingga dengan masuk kota Mekah akan berlaku pembunuhan atau pertumpahan darah, dihalang oleh Allah demi menjaga kesucian kota Mekah. Demikian juga pembunuhan setelah itu, yakni setelah tentera gajah pun juga tidak dibenarkan sesiapa pun melakukan pertumpahan darah di kota suci Mekah, kerana kota suci Mekah itu adalah kota yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlaku perbezaan ulama bila kota suci Mekah itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni dijadikan kota yang diharamkan berlaku pertumpahan darah. Bila mana ketika melihat dalam hadis yang diriwayatkan juga oleh Imam Al-Bukhari, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau kota suci Mekah itu diharamkan oleh Allah berlaku pertumpahan darah bermula daripada diciptakan langit dan bumi. Bermula daripada diciptakan langit dan bumi. Walaupun kita juga melihat bahwasanya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, ya Allah, sebagaimana kota Mekah diharamkan oleh engkau disebabkan permintaan Nabi Ibrahim kepada engkau, aku mohon juga kota Madinah diharamkan disebabkan oleh kerana aku. Dalam hal ini Nabi menyatakan kota suci Mekah diharamkan berlaku pertumpahan darah disebabkan oleh kerana permohonan Nabi Ibrahim. Ya kan? Tadi Nabi bersabda bahwasanya kota suci Mekah itu diharamkan oleh Allah bermula daripada diciptakan langit dan bumi. Dua riwayat ini nampaknya ada kontradiksi. Kalau di zaman Nabi Ibrahim bermakna sebelum zaman Nabi Ibrahim kota suci Mekah itu adalah halal. Hanya di zaman Nabi Ibrahim, ketika Nabi Ibrahim meminta, baru kota suci Mekah itu diharamkan oleh Allah, bila mana mengikut kepada hadis yang kedua yang mana menyatakan kota suci Mekah diharamkan sebab doa Nabi Ibrahim. Tapi Nabi mengatakan pada hadis yang lain adalah bermula daripada diciptakan langit dan bumi. Zahir kontradiksi pada hadis ini adalah bukan ada ketidaksesuaian antara hadis yang pertama dengan hadis yang kedua. Maksud daripada
kota suci Mekah diharamkan bermula daripada cipta langit dan bumi adalah di dalam Lauhil Mahfuz. Sebelum langit diciptakan, bumi diciptakan, Kaabah belum wujud, Mekah belum wujud, sudah termaktub di situ kalau kota suci Mekah akan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Permulaan diharamkannya kota suci Mekah adalah bermula daripada zaman Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Jadi antara dua hadis itu disatukan, dikombine, yaitu yang hadis mengatakan diharamkan kota suci Mekah bermula daripada sebelum cipta langit dan bumi, maksudnya di Lauhi Al-Mahfuz. Adapun hadis yang menyatakan kalau kota suci Mekah diharamkan disebabkan oleh Nabi Ibrahim adalah memang ketika Nabi Ibrahim diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim adalah berdoa kepada Allah, Rabbi ij'al hadza baladan aminan. Ya Allah, jadikan negeri ini, yakni kota suci Mekah, baladan, negeri yang aman. Yakni tak boleh ada pertumpahan darah di kota suci Mekah. Nah, itu antara dua hadis yang zahirnya adalah ada kontradiksi. Wasullita alaihim, ada dua riwayat, wasullita dan wasallata alaihim Rasulullahi, dan riwayat lain Rasulallahi. Dengan baris atas pada lam Rasulallah. Ada riwayat Rasulullah baris depan. Wal mu'minun, dalam riwayat yang lain al mu'minin. Itu masalah nahwu, kita tak perlu nak bahaskan. Akan tetapi pembunuhan pernah berlaku dengan izin dari Allah kepada Rasulnya dan kepada kaum al-mu'minin pada satu saat sahaja. Apa maksudnya? Tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi SAW, Nabi keluar daripada kota Madinah untuk menaklukkan kota Mekah, yakni ingin merampas kota Mekah daripada genggaman orang-orang kafir Quraisy, demi untuk mengembalikan kesucian kota Mekah yang dikotori oleh orang-orang Quraisy dengan sembahan-sembahan berhala dan patung-patung yang ada di dalam Kaabah ketika itu. Tentunya itu semua adalah perbuatan syirik yang dilakukan setelah Nabi Ibrahim, setelah Nabi Ismail, setelah generasi demi generasi. Jurhum, Qahtan dan semua yang yakni itu Kaabah mengalami beberapa atau kota Mekah mengalami beberapa kali proses dihancurkan, hidup balik, ada penghuni lagi dihancurkan, dan berkali-kali sebelum Quraisy. Falhasil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengembalikan kesucian kota suci Mekah daripada genggaman orang-orang Quraisy yang dinodai dengan sembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Dan langkah untuk merampas kota Mekah itu hakikatnya adalah bukan dimulai oleh Nabi untuk menjatuhkan merampas kota Mekah. Tidak, akan tetapi disebabkan oleh kerana tindakan orang Quraisy yang berkhianah terhadap perjanjian damai yang terjadi antara kaum muslimin dengan kaum Quraisy untuk tidak melanggar kepada perjanjian damai. Ada perjanjian damai tahun ke-6 yang dilakukan antara muslimin dengan musyrikin, yang ada beberapa perkara yang tak boleh dilanggar, tapi orang musyrikin Quraisy melanggar. Karena mereka melanggar, Nabi menghukum. Karena tuntutan daripada pelanggaran adalah tindakan, action, sebab mereka yang melakukan pelanggaran tersebut. Maka hukuman yang diambil oleh Nabi adalah ingin merampas kota Mekah, tapi semata-mata bukan Nabi yang memulai, akan tetapi mereka yang memulai pelanggaran terhadap Nabi Muhammad SAW. Maka baginda Rasulullah menyiapkan tentera yang begitu ramai, termasuk Khalid ibn Walid, dan diatur strategi oleh Nabi SAW supaya kaum muslimin datang daripada pelbagai penjuru. Tujuannya adalah nak tunjuk kegagahan dan juga untuk menanamkan perasaan takut kepada kaum musyrikin supaya tidak berlawan, supaya mereka tidak angkat senjata karena tengok kekuatan kaum muslimin cukup kuat. Karena tujuan Nabi adalah ingin menghormati kota Mekah supaya tidak berlaku pertumpahan darah
di kota Mekah. Maka diatur strategi seperti itu oleh baginda Rasulullah. Dan Nabi perlu disadari bahwasanya Nabi ketika keluar untuk merampas kota Mekah bukan untuk membunuh, bukan untuk membantai, akan tetapi ingin mengembalikan kesucian kota suci Mekah. Ini dibuktikan oleh Nabi SAW dalam beberapa pesanannya. Walaupun baginda waktu itu masuk kota suci Mekah pakai baju besi, dia tak pakai ihram. Beliau tak pakai ihram, pakai baju besi. Kalau ditanya bagaimana tak datang ke Mekah pakai baju besi, yang itu simbol kepada peperangan, tapi datang bukan untuk berperang. Memang itu realitinya, pakai baju besi tapi tidak mau berperang. Lalu kenapa pakai baju besi? Persiapan bila mana apa-apa buruk berlaku. Tindakan di luar kawalan akan terjadi, sebab ini berhadapan dengan musuh. Apa saja tindakan daripada musuh boleh terjadi, maka sedia payung sebelum hujan. Itu yang dilakukan oleh Nabi, tapi pesanan Nabi mengatakan jangan membunuh orang tua, jangan membunuh orang tak bersenjata, jangan bunuh wanita, jangan bunuh kanak-kanak. Barang siapa yang masuk dalam masjid haram untuk dibunuh. Barang siapa yang masuk ke rumahnya masing-masing haram untuk dibunuh. Itu pesanan Nabi SAW. Kalau tujuannya untuk membantai, membunuh, maka kenapa Nabi larang yang berada dalam masjid jangan bunuh, masuk rumah masing-masing jangan bunuh. Man dakhala dar Abi Sufyan, siapa orang masuk rumah Abu Sufyan, jangan kamu membunuhnya. Nabi memberikan jaminan atau suaka politik di kampung masing-masing, jangan bunuh kepada mereka yang menyelamatkan diri, kecuali mereka yang angkat senjata dan memulai daripada peperangan tersebut. Salah seorang daripada Ansar yang diberikan bendera oleh Nabi SAW ketika itu mengatakan al-yawm yaumul malhamah, al-yawm tustahallul Ka'bah. Hari ini hari peperangan dan pembantaian. Hari ini adalah hari dihalalkan Al-Ka'bah, yakni akan dihalalkan, maksudnya akan berlaku pembunuhan, sementara Ka'bah adalah tanah haram yang tak boleh berlaku pembunuhan. Maka ketika itu didengar oleh Nabi SAW, Nabi menoleh dan menegur kepada tersebut, mengatakan al-yawm yawmul balil yawm yawmul marhamah, al-yawm tu'azzamul Ka'bah. Ini hari untuk mengasihi, ini hari adalah untuk menyanjung kehormatan Al-Ka'bah. Diambil bendera itu diserahkan kepada orang lain, karena awalnya yang memegang bendera tadi adalah berazam nak membantai, membunuh, sementara agama ini bukan agama untuk bantai penggal kepala orang. Ini agama adalah ingin menyelamatkan orang, bukan nak campakkan orang ke dalam neraka dengan dibunuh, kecuali mereka yang mencabar dan melawan. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW mengambil bendera tersebut diserahkan kepada orang lain dan mengatakan hari ini hari mengasihi, hari ini adalah hari nak membesarkan kepada Al-Ka'bah. Riwayat-riwayat ini mengisyaratkan kalau Nabi datang daripada Madinah menuju ke Mekah hanya ingin menyelamatkan kehormatan kesucian kota Mekah dan Ka'bah daripada cengkeraman orang-orang Quraisy dan bukan untuk membunuh. Kecuali ada beberapa orang yang dihalalkan oleh Nabi SAW untuk dibunuh oleh baginda Rasulullah. Di antara mereka adalah Abdullah bin Abi Khattal. Dan ada dua perempuan penyanyi yang menyanyi, isi nyanyiannya itu maki Nabi, hina Nabi, cerca Nabi sambil menari. Dan Abdullah bin Abi Sarah, ada beberapa orang termasuk awalnya adalah Hindun bin Abi, istri kepada Abu Sufyan, yang pada akhirnya dimaafkan oleh Nabi SAW. Falhasil, di antara mereka yang dibunuh sementara berada di tanah suci Mekah adalah Abdullah bin Abi Khattal. Abdullah bin Abi Khattal dibunuh disebabkan oleh karena bukan hanya menghina Rasulullah, dan ini perlu disadari bahwasanya sebahagian daripada tindakan kaum muslimin
yang ingin membunuh kepada orang yang mencerca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghina Rasulullah, yang tulis karikatur ke atau apa saja ke yang yang menghina kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan dalil bahwasanya Nabi suruh as-sahabah untuk membunuh kepada Abdullah bin Abi Khattal walaupun dia bergantung pada kain Ka'bah. Yakni di dalam Ka'bah, di dalam Mekah dan dalam masjid sendiri, Nabi membenarkan kepada para sahabat untuk membunuh kepadanya. Maka diambil dalil kalau begitu orang yang mencerca Nabi, menghina Nabi SAW adalah mesti dibunuh, sebab Nabi suruh kepada sahabat untuk membunuh kepada Abdullah bin Abi Khattal. Nabi menyuruh kepada as-sahabah menghalalkan darah Abdullah bin Abi Khattal disebabkan oleh kerana bukan sekadar beliau sallallahu alaihi wasallam melihat kepada cercaan orang itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi daripada aspek yang lain. Apakah aspek itu? Yang pertama, Abdullah bin Abi Khattal adalah murtad. Dia memeluk kepada agama Islam, lalu dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, beliau sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kalau Abdullah bin Abi Khattal ini membunuh kepada pembantunya sendiri. Maka dalam hal ini orang membunuh hukumnya adalah qisas. Ada di samping itu, Abdullah bin Abi Khattal adalah mempunyai penyanyi yang menyanyi untuk mencerca Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada lebih daripada satu sebab kenapa Nabi membenarkan pembunuhan kepada Abdullah bin Abi Khattal. Disebabkan oleh kerana jenayahnya bukan hanya semata-mata mencerca Rasulullah, walaupun mencerca Nabi adalah merupakan satu jenayah yang besar, karena ini adalah mencerca Nabi adalah menghina kepada agama al-Islam. Di dalam Al-Quranul Karim kita mendapati berapa ramai kaum musyrikin yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan tukang sihir, mereka kata kepada Nabi pendusta, dikatakan tidak waras, dikatakan gila, dikatakan bomoh. Bukankah itu semua cercaan daripada orang bukan Islam terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana sikap Allah menghadapi kepada mereka yang mencerca Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi jawabannya Allah tidak mengatakan bantai kepala mereka, penggal kepala mereka. Tak. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kalau kamu menuduh ini gila, wa ma sahibukum bimajnun, dia tidak gila. Yani kalau gila percakapannya orang tak boleh diterima. Kalau kamu ingin membuktikan dia tidak gila, datang tanya, cakap dengan dia. Dikatakan bomoh, dia tidak belajar kepada sesiapapun daripada bomoh. Wa ma huwa bisyair wa ma huwa bikahin. Dia bukan penyair, bukan penyihir, bukan pendusta. Wa hakadha, dinafikan. Artinya bila mana ada orang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang itu adalah bukan Islam, adalah bukan satu tindakan serta merta mengambil tindakan bunuh dan seterusnya, karena Allah Subhanahu wa taala menunjukkan cara bagaimana menghadapi orang-orang seperti itu, juga seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dicerca dan dimaki juga Nabi menunjukkan satu reaksi bagaimana supaya orang yang mencerca dan memaki berubah menjadi orang yang menyanjung dan mencintai. Demikian uslub atau kaifiyah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idzan Abdullah bin Abi Khattal yang dibunuh ketika berada di di kota suci Mekah dan berhampiran dengan Ka'bah ketika itu tidak boleh dijadikan sebagai satu dalil kalau Nabi melanggar peraturan yang ditetapkan oleh Allah akan kesucian kota Mekah yang tak boleh berlaku pertumpahan darah. Tadi dalam mukaddimah dikatakan kalau kota Mekah ini disucikan, tak boleh berlaku pertumpahan darah. Tetapi Nabi menghalalkan beberapa orang untuk dibunuh, termasuk Abdullah bin Abi Khattal yang berlaku hal itu di kota Mekah. Lalu bagaimana antara larangan pembunuhan di kota Mekah dengan perbuatan Nabi SAW menghalalkan kepada fulan bin fulan itu untuk dibunuh? Kata baginda Rasulullah SAW,
ala wa innaha halat li sa'atan min nahar. Perbuatan itu dihalalkan sesaat sahaja di waktu siang hari. Yakni Allah memberikan kelonggaran kepada saya akan kehormatan kesucian kota Mekah yang tak boleh berlaku pertumpahan darah atau pembunuhan. Allah beri kepada saya khusus kelonggaran untuk fulan bin fulan itu adalah boleh dibunuh disebabkan oleh karena jenayah yang sudah dilakukan olehnya. Tetapi setelah itu kembali kehormatan kesucian kota Mekah dan tidak boleh ada sesiapapun juga untuk berdalilkan dengan perbuatan saya yang menghalalkan pembunuhan kepada beberapa orang tersebut. Setelah saya tak boleh seorang pun berhujjah kalau saya melakukan sehingga mengikut kepada Nabi SAW, maka Nabi isytiharkan sekali lagi hanya dihalalkan oleh Allah khusus untuk saya dan hanya sesaat sahaja. Kembali pengharamannya adalah sampai hari kiamat tak ada sesiapapun juga yang dibenarkan untuk melakukan pertumpahan darah di kota suci Mekah ataupun khususnya di Al-Ka'bah. Fahim tom? Dalam hal ini berlaku perbezaan ulama. Lalu bagaimana kalau berlaku fitnah? Adanya kumpulan-kumpulan yang berselindung di kota suci Mekah ataupun di tanah haram yang membuat satu jentera untuk melakukan perkara-perkara yang dilarang dan bersembunyi di situ. Yakni mereka memberontak dan bersembunyi di kota Mekah. Macam mana? Nak berperang berada di kota suci Mekah, tak berperang mereka ini adalah bughah, memberontak. Macam mana? Ada dua pandangan di situ. Yang pertama adalah mengatakan dikekalkan kehormatan kesucian kota suci Mekah untuk tidak berlaku pertumpahan darah dengan dicari solusi selain daripada pembunuhan, selain daripada peperangan, demi untuk menjaga kehormatan kesucian kota suci Mekah. Walaupun pandangan yang kedua daripada jumhur ulama mengatakan karena mereka termasuk daripada golongan al-bugha dan mereka itu adalah melanggar Allah Subhanahu wa taala, menjaga kesucian kota suci Mekah dengan membentras golongan orang-orang yang melanggar perintah Allah yaitu mereka al-bugha, diperbolehkan berlaku peperangan walaupun berada di kota suci Mekah. Ini dua pandangan ulama berkenaan dengan masalah kehormatan kesucian kota Mekah. Subhanallah. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tajuk ini bab mencatat ilmu. Tapi dia cerita pasal jauh, dia cerita pasal Fathu Mekah dan seterusnya. Yang masalah pencatatan ilmu itu hanya satu sentence saja, satu ayat sahaja, tapi diceritakan secara keseluruhan karena jelinya Al-Imam Syafi'i. Apa bahasa itu orang kampung saya cakap macam tu, cakapnya untuk nak mengambil kesimpulan daripada sabda Nabi SAW untuk diambil manfaat-manfaat tertentu daripada sabda Rasulullah SAW sehingga diletakkan daripada apa yang dipaham oleh beliau dengan diletakkan tajuk-tajuk tertentu. Kenapa hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam bab mencatat ilmu? Disebabkan oleh kerana adanya seorang daripada Yaman yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, khutbah kamu tadi itu, yakni yang mengatakan kota suci Mekah ini telah diharamkan sebelum aku dan diharamkan setelah aku kecuali satu saat yang Allah khususkan untuk aku itu berlaku, tapi setelah itu kembali pengharamannya sampai akhir zaman dan tidak boleh ada orang yang mencabut tumbuh-tumbuhannya, tak boleh orang nak mengaku barang yang dijumpai lugatah. Itu khutbah Nabi SAW dan itu disampaikan di pintu Ka'bah ketika Nabi membuka kota suci Mekah, menaklukkan kota suci Mekah. Seorang Yaman datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, uktub li ya Rasulullah, wahai Rasulullah, tulislah khutbah kamu tadi itu untuk saya. Permintaan orang daripada Yaman ini untuk Nabi mencatatkan itu dilayan oleh Nabi SAW dengan menyuruh salah seorang daripada sahabatnya untuk mencatatkan kepada
orang Yaman tersebut. Kenapa orang Yaman itu minta dicatat? Beliau dikatakan namanya Abu Syah, saya ingat namanya, datang daripada Yaman. Amanah ilmu yang perlu disampaikan kepada orang Yaman supaya mereka dapat dengar pesanan Rasulullah tentang kehormatan kota suci Mekah, supaya apa yang disampaikan olehnya itu otentik, original sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah, maka minta dicatat untuk dibawa ke Yaman dan disampaikan kepada orang Yaman. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat bala yang musibah yang menimpa di Yaman dan di semua negeri kaum muslimin insyaallah. Seseorang ini mempunyai semangat yang tinggi untuk perkongsian ilmu kepada orang kampungnya, sehingga minta kepada Nabi untuk dicatatkan isi khutbahnya karena mengandungi hukum hakam yang penting melibatkan kepada kaum muslimin di mana saja mereka berada. Maka orang itu minta dicatatkan, dan baginda Rasulullah SAW mengatakan, Uktubu li Abi Fulan, tulislah untuk Abi Fulan, yakni Abi Syah tadi yang datang meminta kepada Nabi SAW untuk dicatatkan khutbahnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang diminta, yang disuruh oleh Nabi kepada sahabat untuk mencatat itu adalah isi kandungan khutbah, teks khutbah Nabi. Sementara dalam hadis Nabi SAW bersabda, la taktubu anni, jangan kamu catat apa saja yang aku cakap selain daripada Al-Quran. Jangan kamu catat. Nabi melarang as-sahabah untuk mencatat hadis. Kecuali Quran yang Nabi baca disuruh catat. Tapi dalam hadis ini Nabi mengatakan catat untuk Abi Fulan. Walaupun yang dicatat bukan Quran, tapi hadis Nabi SAW. Lalu bagaimana kita nak combine, nak satukan? Subhanallah, makanya kalau kita tengok, baca satu hadis yang tak sesuai dengan apa yang dibuat oleh si fulan itu, jangan terburu-buru menghukum dengan satu hadis ini kepada perbuatan si fulan. Kena ditengok daripada segala sudut pandangnya, makna hadisnya, asbabul wurud hadis itu, sebab nuzul hadis itu, takhsis dan juga ta'mimnya dilihat juga, al-bu'duz zamani wal makani perlu diperhatikan juga. Banyak perkara yang terkait di dalam hadis sehingga tidak mudah seseorang untuk mudah untuk menilai perbuatan orang itu bercanggah dengan hadis Nabi SAW sebelum memastikan secara keseluruhan tentang segala aspek yang perlu difahami daripada ilmu hadis. Maka difahami larangan Rasulullah untuk mencatat selain daripada Al-Quran, difahami bahwasanya waktu itu Nabi melihat keadaan zaman, larangan Nabi kepada kaum muslimin untuk mencatat selain daripada Al-Quran, kekhawatiran Rasulullah akan bercampurnya catatan Quran dan hadis sehingga berlaku kecelaruan dalam catatan itu, yang mana Quran, yang mana hadis. Maka Nabi larang. Ini al-bu'duz zamani, zaman, keadaan, kondisi waktu itu belum mengizinkan kepada sahabat untuk mencatat hadis karena karena kekhawatiran berlaku kecelaruan di dalam yang mana satu hadis, yang mana satu Al-Quran. Maka Nabi larang, jangan ada yang tulis selain daripada Al-Quranul Karim. Dan ketika zaman berubah, kondisi berubah, kaum muslimin mantap dalam hafazan Al-Quranul Karim dan mereka boleh membezakan yang mana Quran, yang mana satu hadis, Nabi SAW mengatakan, uktubu li Abi Fulan,
catat untuk si fulan tu yang datang minta catatan. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As datang kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, saya ingat engkau adalah manusia yang terkadang marah seperti kita juga. Jadi bagaimana saya nak mencatat apa saja yang keluar daripada engkau, yang saya tidak tahu apa yang keluar itu benar ke tidak benar ke, dalam keadaan marah, dalam keadaan emosi, atau dalam keadaan sedar. Orang yang bercakap dalam keadaan emosi tentunya mungkin di luar kawalan. Maka Abdullah bin Amr bertanya kepada Rasulullah tentang apa saja yang keluar daripada lisan Rasulullah, adakah perlu untuk dicatat? Nabi bersabda, uktub fa innahu la yakhruju min hadza, sambil memegang kepada lidahnya illal haq. Catat semua yang keluar daripada ini, daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak keluar daripada lidahku ini kecuali perkara yang benar sahaja. Walaupun dalam keadaan marah pun juga yang keluar daripada lisan Rasulullah adalah benar. Kalau tidak benar, pastinya akan dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak pernah bercakap daripada hawa nafsunya kecuali daripada wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini Nabi menyuruh kepada Abdullah bin Amr, catat. Dalam keadaan waktu itu sangat sedikit daripada golongan para sahabat yang mempunyai keupayaan untuk mencatat. Beberapa orang yang mempunyai catatan khusus daripada Rasulullah SAW, dan ini adalah pemberitahuan kalau keadaan waktu itu mengambil berat tentang masalah pencatatan ilmu adalah baginda Rasulullah SAW dalam peperangan Badar yang menawan beberapa kaum musyrikin Quraisy, yang mereka itu diberi jaminan untuk dibebaskan bila mana berjaya mengajarkan membaca dan menulis kepada 10 orang daripada anak-anak kaum al-muslimin sebagai bayaran tebusan kepadanya untuk dilepaskan bila mana mengajarkan kepada anak-anak kaum muslimin membaca dan juga menulis. Perhatiannya Nabi SAW tentang masalah bacaan dan juga tulisan, demikian dalam hadis ini juga, dan perintah Nabi kepada Sayyidina Abdullah ibn Amr dan Nabi SAW dan Sayyidina Ali bin Abi Talib yang mempunyai lembaran catatan atau buku yang disimpan oleh beliau, hasil daripada catatan beliau sendiri daripada apa yang didengar oleh Nabi daripada Nabi SAW. Artinya terdapat beberapa orang sahabat di zaman Rasulullah yang cekap dan juga istiqamah mencatat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan kata dalam hadis ini dikatakan, uktubu li abi fulan, tulis untuk si fulan. Maka salah seorang daripada Quraisy berkata, seseorang itu adalah Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, ya Rasulullah, kalau larangan tadi itu larangan untuk mencabut tumbuh-tumbuhan. Kata Abbas bin Abdul Muttalib, ya Rasulullah, kecuali idkhir. Idkhir ini adalah nama kepada tumbuh-tumbuhan yang wangi, yang harum. Kerana tumbuh-tumbuhan itu atau dedaunan itu boleh dipergunakan untuk untuk diletakkan di rumah sebagai letak di bumbung dan juga untuk sebagai penutup jasad seseorang bila mana dikebumikan dan tidak mempunyai kain yang cukup atau kain kafan yang cukup, ataupun sebagai penutup kepada celah-celah kayu yang menutup kepada jasad itu supaya tanah tidak masuk mengenai kepada langsung kepada badan, ditutup idkhir, yakni dengan dedaunan yang namanya idkhir. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, duta pertama yang dihantar oleh Rasulullah daripada Mekah ke kota Madinah ketika syahid dalam peperangan Uhud dan dikebumikan oleh Nabi SAW, tidak ada kain kafan yang cukup untuk menutupi tubuh badannya, maka ditutup mukanya, kakinya nampak. Kalau ditutup kakinya, mukanya pun akan nampak. Walaupun dahulunya ini Mus'ab bin Umair dikenali dengan seorang pemuda yang kalau memakai baju nampak cantik bajunya, mahal harganya, tak semua orang mampu nak beli baju yang dipakai oleh Sayyidina Mus'ab bin Umair. Terkadang kalau memakai wangi-wangian orang kenal, ini bau minyak wangi Mus'ab bin Umair. Pasal apa? Tak ada orang yang mampu nak beli harga minyak wangi itu karena terlalu mahalnya. Ibunya adalah orang jutawan,
Waktu itu pun perempuan ada yang jutawan juga pada masa itu. Fahim tuh, sehingga memeluk kepada agama Islam, dan ibunya pun merampas semua kemudahan kekayaan yang diberikan oleh ibunya kepada Mus'ab bin Umair yang usianya masa itu adalah sangat muda dan remaja. Mus'ab bin Umair akan tetapi enggan untuk keluar daripada agama Islam karena iman sudah menyatu dengan hati dan sanubarinya. Kata baginda Rasulullah, aku ingat kepada orang ini, yakni Mus'ab bin Umair yang dahulunya adalah gagah dengan pakaiannya pada saat syahid di peperangan Uhud. Tidak ada satu helai kain kafan pun yang cukup untuk menutupi kepada tubuh badannya, sehingga kata baginda Rasulullah, tutuplah dengan kain yang ada itu kepalanya, dan kakinya ditutup dengan al-idkhir, yakni dedaunan itu menutup kaki Mus'ab bin Umair, barulah dikebumikan setelah syahid dalam peperangan Uhud. Idan kalau begitu, dedaunan idkhir itu digunakan juga untuk rumah dan juga untuk menutup jasad jenazah ataupun mayit yang dikebumikan. Oleh kerana mereka memerlukan kepada dedaunan itu, Abbas bin Abdul Muttalib mengatakan, ya Rasulullah, kalau idkhir jangan dimasukkan dalam golongan tumbuh-tumbuhan yang tak boleh dicabut, pasal kita perlu untuk rumah kita dan juga untuk mayit-mayit kita. Nabi terus spontan, illa al-idkhir. Yani idkhir okey. Subhanallah. Nabi tidak mengatakan tunggu sekejap, aku akan tanya dengan Allah dulu subhanahu wa ta'ala. Karim. Apa yang dikehendaki oleh Nabi datang langsung keputusan daripada Allah, mengiyakan. Apa saja yang Nabi nak cakap, itu yang Allah benarkan. Allahu yu'ti wa anal qasim. Allah bagi saya yang mengagihkan saya. Hadza ata'una famdud aw amsik bighairi hisab. Ini ata'una, pemberian kami Allah. Amdud, agihkan. Au amsik, atau tahan. Bighairi hisab, tanpa hisab. Sesuka engkau. Ini adalah sikap Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Apa saja Nabi yang akan putuskan, Allah bagi, Allah apa itu kalau dalam sistem syarikat itu apa saja yang dibuat oleh fulan, sign saja. Fahimtum? Abbas bin Abdul Muttalib mengatakan, ya Rasulullah, illa al-idkhir. Nabi mengatakan, illa al-idkhir. Awalnya termasuk idkhir tak boleh. Abbas minta, Nabi kasih. Hadza ata'una famdud aw amsik bighairi hisab. Allahu yu'ti wa ana al-qasim. Allah yang bagi, Allah yang memberikan, saya yang mengagihkan. Berapa pemberian Allah? Jangan tanya, kita punya kalkulasi untuk menghitung pemberian Allah akan habis, kita punya matematik, pemberian Allah belum habis lagi. Faham dong? Saya yang mengagihkan, terpulang mengikut pengagihan bagaimana mengikut Rasulullah mengagihkan, itu authority yang Allah bagi kepada Nabi Muhammad SAW. Hak veto yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW ketika mengagihkan tentang harta rampasan perang, dan ada beberapa orang yang tidak setuju dengan cara pengagihan Rasulullah, turun firman Allah Subhanahu wa taala, yas'alunaka 'anil anfal. Mereka bertanya tentang anfal, yakni harta rampasan perang. Katakan, itu harta rampasan perang milik Allah dan Rasulnya, terpulang kepada Rasulullah nak bagi macam mana. Nak bagi fulan lebih, nak bagi fulan kurang, terpulang kepada Rasulullah. Dan ini bukan sembarang orang. Ini orang yang tindakannya dipantau oleh Allah dan dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh? Jangan melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sama juga, manusia juga. Naam, manusianya sama, tapi kedudukannya di sisi Allah tidak sama. Faham tuh? Kita tidak ada authority dari Allah untuk berbuat apa saja, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada authority. Allah, panjang dapat kita bahas. Gerak.